InsyaAllah pada pusingan yang kedua ini kita akan bertemu dengan tiga-tiga tokoh ulama kita. Dr. Mak Roning Saliming InsyaAllah sebagai orang pertama InsyaAllah yang akan menyampaikan kepada kita wakaf hukumnya dan juga fadilahnya dalam Islam. Macam manakah wakaf hukum dia, fadail dia, faedah-faedah dia dalam Islam, apakah dia, akan disampaikan oleh Dr. Mak Roning Saliming. Kemudian daripada itu Dr. Soleh akan bercakap kepada kita wakaf Madinatus Salam, macam manakah rupa dia. Akhir sekali dengan Profesor Madya Dr. Syukri Lang Putih akan menyampaikan contoh-contoh wakaf dalam negeri Islam. Macam manakah mereka itu mengarahkan wakaf mereka itu. Maka dengan pada masanya saya mempersilakan Dr. Mak Roning Saliming supaya menyampaikan kepada kita wakaf hukumnya dan fadilahnya, faedahnya dalam Islam. Dengan segala hormat saya persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa bihi nasta'in wa nusalli wa nusallim ala nabiyyina al-karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama kali sama-samalah kita ucapkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana dengan nikmat rahmat dapat kita berada dalam majlis yang saya rasanya penting di hari ini, iaitu majlis yang berbicara tentang masalah wakaf. Yang mana wakaf ini, bagaimana pengerusi minta untuk saya kupaskan atau bicara tentang hukum dan fadilahnya. Sebelum daripada kita kupaskan ni tentang masalah hukum dan fadilah, saya ingin tarik perhatian para ahli ilmi yang berada di majlis dan juga di rumah-rumah yang sedang menonton melihat TV nasional kita, bahawa di zaman jahiliyah, zaman yang kita kata orang tu jadi pattern sikitlah jahiliyah tu. Jahiliyah makna kata kekuasaan tu duduk dia orang yang gagah, orang yang menang, orang yang kedebel. Hukum akar ni panggil tidak ada perangai untuk diambil sebagai cara penyelesaian dia dengan masalah kekuatan. Siapa ada kekuatan, ada orang penyokong ramai, itulah hukum yang boleh digunakan dalam masyarakat. Bukanlah akal, bukanlah budi pekerti, akhlak tak. Tetapi walau begitu pun dalam zaman jahiliyah dia ada sifat tabiat orang Arab ni tentang masalah jud wal karam panggil. Masalah baurah, suka buat beri makan ke orang pada benda sabir dan sebagainya, orang miskin. Dia ada benda ni. Benda karam dia, benda jud dia, benda panggil baurah dia ada. Yang mana walaupun baurah apa semua tu dah kita sebut di zaman kita agak banyak suka wikhirak lah, sedekah pada orang. Itu sifat-sifat walaupun di zaman jahiliyah ada dah sifat tu. Itu banyak kita kata segi-segi jalan khairiyah ni hak molek-molek saki-baki syariat Nabi Ibrahim, Nabi Ismail dikekalkan dalam syariat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi satu syariat wakaf ni Imam Syafi'i kita, Imam Syafi'i rahimahullah, Imam Syafi'i kita ni dia buat perhatian cara-cara khairat, cara sedekah, cara macam-macam tentang masalah jud wa karam Arab tu. Tetapi sistem wakaf tak ada. Sistem wakaf tak ada. Sistem wakaf ni seolah-olah timur dalam Islam. Imam Syafi'i kita kata banyak nakal pada kalam Imam Syafi'i. Yang kita kata seorang yang mujtahid, yang memerhatikan perundangan-perundangan dan juga cara-cara hidup Islam ni, yang sebagai tokoh besar Imam Syafi'i ni, dia perhati benda-benda ni. Dia kata tak ada segi masalah sistem atau model wakaf dalam jahiliyah tak ada. Sedangkan benda lain ada belaka, segi khairiyah dia, segi sedekah dia, segi apa cara untuk menunjukkan dia bersifat dengan jud wa karam orang Arab ni ada. Tapi wakaf tak ada.
Wakaf tak ada. Yang mana wakaf ni timur dalam Islam. Timur dalam Islam yang merupakan nak mengekalkan harta benda tu, we boleh siapa pahala kepada orang yang wakaf tu, secara panggil sepanjang-panjang mungkin. Cara takbid sepanjang-panjang mungkin. Sepanjang-panjang mungkin boleh nak beri pahala tu siapa kepada orang yang wakafkan sab dia tu, sab sini atau harta benda dia tu. Yang mana oleh itulah masalah wakaf ni, masalah menahankan atau menjaga harta asal tak sewi habis, we ada sokmo, itu dikatakan wakaf. Dan juga manfaat dia boleh berjalan, Sebab tu kalau tengok segi masalah takrif wakaf tadi itu, dia satu juzuk, satu bahagian daripada khairat atau sedekah juga. Tapi khairat sedekah tu umum luah. Dia umum luah, tapi wakaf ni dia khusus dalam tu panggil. Khususnya benda asal dia wakaf tu tak sewi hilang, tak sewi rai, nak ada sokmo. Sebab itulah kita katakan golek apabila disebut tentang wakaf, banyaklah kita dengar hadis tentang idza mata ibnu adam in qata amalu min illa min salas. Apabila mati Bani Adam, manusia ni, maka habislah habuan amalan dia tu, malaikat 3 perkara. Di antara satunya sedekah jariyah, iaitu benda wakaf nilah. Yang kita sering dengar. Mana tak ada sokmo benda wakaf ni. Benda wakaf ni ada sokmo. Tetapi apabila kita kenal pasti di antara wakaf dengan sedekah yang berlain ni, cara ciri apa tibak dia, cara pelaksanaan dia tak serupa juga. Sebab dia khairat dia luah. Sebab tu perhatian saya dalam masa yang rekah-rekah 15 minit dalam rok pertama ni, saya nak memperhatikan masalah benda hak mauquf tu. Benda diwakaf tu, dia sebab rukun wakaf dia 4 perkara. Di antaranya wakif, orang yang mewakaf benda. Mauquf benda yang diwakaf, mauquf alaih orang yang boleh berpayuk daripada wakaf tu, orang yang dituju hasil wakaf tu pada siapa tu mauquf alaih. Lepas tu sirah sekali lagi. Sirah dia panggil supaya kata nikti waca atau niktikam lah. Niktikam benda hak kena berkata atau bertulis kata benda ni jadi wakaf. Jadi rukun wakaf tu wakif, mauquf, mauquf alaih, apa tu soal lagi nya sirah. Saya nak perhatikan masalah al-mauquf tu. Mauquf benda benda di wakaf tu, ia disebut oleh takrif, semua takrifnya ia panggil ain. Ain benda, mal benda panggil. Benda, ain, mal, benda. Itu dia. Sebab tu apabila sebut benda, ulama ia bagi pada 3 benda tu. Satunya masalah benda ta'ikar. Benda ikar ni benda bina benda kebun, sawah, tanah, masjid tu panggil ikar. Benda ikar. Ikar ni dia 2, ikar hak bahasa boleh beralih, benda hak boleh beralih, benda hak bahasa binaan boleh beralih, dan benda tak boleh beralih. Dia ada. Yang keduanya haiwan, binatang. Binatang semua tu masuk juga benda. Yang ketiganya urut. Urut ni tijariah. Urut ni benda bahasa nego, benda urut, benda ain baju, senjata, benda ni. Benda panggil benda hak dikatakan urut, benda hak kita kata aset lah, zaman kita ini aset. Kalau zaman kita zaman baru ni panggil aset. 3 perkara ni. Apabila 3 perkara ni adalah dikatakan sebagai mauquf, di sinilah ulama dia nak jaga daripada wakaf, nak jadi cerak, nak jadi kekal. Habis tu kita tengok dalam mazhab, bicara dalam mazhab tentang benda ain, benda apa ni, benda mauquf ni, nak jual beli tak boleh, nak hebah tak boleh, nak gadah tak boleh, nak pesaka tak boleh, nak beri kekal dia. Apabila timbul dasar benda kata tak jual beli tak boleh, nak hebah tak boleh, nak gadah tak boleh, nak pesaka kemari tak boleh, maka timbullah di antara ulama yang tasyaduk panggil. Tasyaduk ni panggil sebab kata kemahkung, tak sewi benda ni jadi lucuk daripada dasar asal nak benda tetap kekal tak itu.
Ada tengah-tengah tu tengok pada masalah juga. Supaya mazhab Hanafi, mazhab Hambali ni luah sikit wakaf. Dan mazhab Syafi'i kita ni dia tak sikit. Sebab tu nak jual nak apa tu kita tengok dalam mazhab Syafi'i kita kemah sikit. Dan cara nak jadi wakaf pun kemah sikit. Sebab misalnya kalau kita buat keduri nak beli tanah wakaf. Kita buat keduri nak beli tanah wakaf, banyak orang tak perhati sini. Buat keduri nak pakai modal tak? Kita nak pakai modal 200,000. Buat keduri ni madah apa semua tu pakai modal lah. Masih kabu apa semua tu 200,000. Nak beli tanah wakaf 2 juta. Boleh duit 2 juta. Nak beli 2 juta. Nak beli tanah wakaf 2 juta, boleh duit 2 juta. Boleh potong tak duit hak 200,000 hak belanja tak dia. Hak belanja keduri tak dia. Hak belanja keduri tu boleh potong ke tak? Sini ulama panggil alusi dia cara supaya nak diwakaf tu jelas panggil. Atas benda nak ada ain wakaf. Apabila sebut ain wakaf 200,000 tu kita royak kat orang nak wakaf beli tanah 200,000, kita keduri boleh 200,000 semua. 2 juta semua, 2 juta. Tapi guna pakai 200,000, guna pakai untuk nak beli duit 2 juta tu 200,000. Bahawa kita beli tanah 2 juta. Jadi beli 1 juta lapar hak sungguhnya 200,000 tu belanja Pas kita kalau kita padah orang tu padah nak beli tanah wakaf. Waktu duri ini beli tanah wakaf. Hak ni perlu ditulis kalau kita nak belanja tu belanja misalnya lebih pada belanja keduri semua akan ada di tanah wakaf. Akan beli tanah wakaf. Kalau tulislah tu kita boleh ambil 200,000 tu. Kalau tak tulislah tu kita ambil 200,000 hak kita modal tu, hak orang win niat nak masuk le wakaf kerana duit kau jadi duit tak wakaf lagi. Jadi wakaf kau beli tanah tu. Kau jadi duit tak lagi, kau beli tanah tu jadi wakafnya ain, sebanyak ain tu. Ya ain benar. Jadi 200,000 hak belanja hak ambil duit orang hak kita kau janji dia mau nak pergi wakaf tu, 200,000 tu tak ada wakaf, jadi sedekah aja. Jadi sedekah 200,000 tu, hak juta lapar jadi wakaf. Sebab hak jadi wakaf hak benda beli tu. Kau tanah tu. Jadi wakaf kau jadi duit tak lagi. Duit tu hipung benda untuk pergi beli wakaf. Sebab tu sini perlu perhati. Kalau kita nak guna pakar, kita nak royak nak guna pakar. Dalam masalah kita nak beli tanah wakaf ni, waktu gini nak beli tanah wakaf 2 juta. Tapi semua belanja kita belanja untuk nak dapat duit tu sebagai benda tu sedekah khairiyah kita kata. Hal tu jelas. Sebab kalau itu kita berjanji demo nak beli tanah 2 juta 200,000 tu tak apa. Malaikat kita ambil duit suku mari. Hak belanja keduri ni. Ni nak ayat talaik ulama bercara supaya harta tu benda duit kita hak dah mau berjanji dah dia wakaf belaka. Sebab apa? Sebab 200,000 tu makan habis dia sedekah. Sedekah habis dia putus. Tak semua sedekah jariah dia dawam, tak habis. Dia sokmo ada. Hak saat ni 200,000 hak kita pakai modal keduri tu jadi khairat. Jadi ya kebajikan. Tapi kebajikan sekadar masa hak guna pakar tu ya. Adapun wakaf dak, wakaf dia tetap kekal dia tu. Sampai itulah hak kekal selama mana dia ain tu dia kekal lagi. Tu dia. Di sini apa ulama gitu cara tasyadud sangat benda ni supaya nak jaminan bahasa harta wakaf ni kekal. Walaupun kita mati, rung cucu, rung cicit, rung mana beratus ribu tahun pun benda tu tak ada apa ni pahala siapa kita. Hak ni tak ada lah lain agama lain. Lain agama lain tak ada. Walaupun kita jahiliah zaman kita lah ni pun ada cara bawah dia, tapi model ni tak ada. Model ni tak ada. Ya ini kita pelik juga dah. Jahiliah zaman dulu model khairat dia, sedekah cara apa bawah dia, baca-baca ada. Zaman lah ni pun ada baca-baca. Macam-macam tu digagah habis pada wakaf kita model fisik ni lagi. Kita tengok apa negeri yang kita kata beragama lain tu boleh buat bina boleh buat ada ongkar ni melalui duit apa ni duit khairat duit sedekah dia tu besar-besar yang apa yang cara nak menjagakan apa ni nak menjagakan apa ain benda tu tak serupa dengan Islam kemah hingga siapa dalam mazhab Syafi'i ni tu benar masalah apabila benda punuh oleh sejik ni punuh oleh sejik ni nak tukar ganti nak jual boleh ke tak
Nampak ya cuk dai pun ada, cuk dainya ada. Cuk dainya nak kekal benda. Tapi apabila punah tu nak boleh jual beli air gati ke tak. Setengah ulama tu siapa nak jaga benda duit ada sokmo tu dia kata tak boleh jual. Tak boleh jual. Supaya nak jaga benda dah. Tetapi walau gitu pun nak kata dalam mazhab Syafi'i ini pun khilaf lah. Dah khilaf. Ingat dalam kitab apa ni dalam kitab Muhazzab Syairazi, dalam juzuk yang kedua muka 445. Dia bagi masalah apabila kita kata kita kata batai tamah. Batai tamah awak apa panggil? Awak tu apa panggil? Apa panggil tu? Rasuk lah kita terasuk dah. Apalah kita misal kata rasuk dah. Rasuk pecah mari. Boleh tak tu jual beli air buh hati. Dia kata ada dua pendapat dalam mazhab Syafi'i. Satu pendapat tak ada jual. Nak jaga nak ada semua. Satu pendapat lagi kita boleh jual. Kenapa? Kerana benda tu punah dah panggil. Punah dah jadi kadang jatuh di mudarat orang pula. Sebab tu jual lepas tu beli lain bayar gati. Beli gati tak tepat tu panggil. Itu lebih maslahah. Jadi pendapat yang kedua. Yang Syairazi tarjih hak pendapat ni. Hak pendapat ni. Tarjih pendapat ni. Nak kata masalah nak ain wakah ni nak jual beli ni dalam mazhab Syafi'i ketak nah. Paumai dia nak jaga tu, paumai nak jaga. Tapi kalau mazhab Hambali ia luah nah. Dia tengok pada maslahah. Bagaimana tersebut oleh kitab Syekhul Islam Taimiyah dalam juzuk 31 muka 252 34. Lah juzuk 31 tu hawakah aja balik. Hak Ibn Taimiyah. Dia kata kalau masalah tengok masalah apa masjid ni nak peluah umah tu pitu wakah, amal pitu wakah, nak peluah. Boleh kita bayar harga umah tu untuk bina pak lain supaya peluahkan masjid kerana orang semaya tak teluh dah ni antaranya. Tapi macam-macam ni kadang-kadang dalam mazhab lain pun dia buat perhitungan juga. Apabila benda tu panggil masalah belaga di antara masalah panggil. Belaga di antara masalah tu tengok masalah mana lebih penting. Walaupun benda wakah sekalipun. Dia kerana zaman dulu berlakunya benda wakah ni apabila dia besar harga mahal, kadang-kadang panggil orang milik wakah apa semua tu, orang jaga wakah tu, wak mudah-mudah jual beli dia antaranya. Sedangkan hadis Nabi tu larang. Hadis Nabi larang inna unasan yatakhawwaduna fi amwalillah bighairi haqqin falahumun nar yaumal qiyamah rawahu Bukhari. Hadis ni masalahnya ulama sahabat setengah tasyahud nah kerana ada hadis kata ada sekumpulan manusia suka main-main dengan kita Tuhan. Menokahlah kita Tuhan. Dengan tidak ada jalan yang sebenar panggil. Maka bagi kumpulan orang tu balasan neraka di hari kiamat nanti. Sampai tu ulama anak ada hadis ni ulama tu dia panggil bincang ketak tu nak ain tu kekal ada sokmo. Tu dia. Dan juga masalah tentang nazir penting di dunia dah hari ni tentang nazir orang jaga gati pada wakah kerana dia antara ya ada apa sani wakfu ya ada wakif kita ada orang wakah tu dia ada so lagi orang yang jaga dia orang ada wilayah. Saya rasa ni kena dua dah. Tapi saya penting kerana ain saat ni kerana ain tu penting dia panggil. Nak kata tak ada dah benda pisik sup model khairat, model sedekah ni lebih pada wakah tak ada dah di dunia ni. Dan model Islam panggil. Walaupun jahiliah dia boros sang mana, walaupun zaman kita jahiliah boros mana, nak lawan dengan wakah yang tak ada. Sekadar ni dulu. Wabillahi taufik. Ya, terima kasih kepada Dr. Marani Saliming. Alhamdulillah saya pun boleh ilmu baru lah. Tapi saya tak minta tak saya nak saruk bahasa Melayu Pak Ita lebih kerti pada saya. Saya minta saruk bahasa Sia sikit-sikit kerana web channel อย่า ถ่ายทอดสดนะครับขออนุญาตสรุปด้วยภาษาไทยนิดนึงครับเกี่ยวกับข้อมูลวะกัฟหลักการและคุณค่าของวะกัฟในเบื้องต้นอาจารย์ดร.มารอนิงสาลมิงได้ให้ความกระจ่างแก่พวกเราเกี่ยวกับหลักการวะกัฟเบื้องต้นก่อนโดยเฉพาะเน้นไปที่มัซฮับชาฟิอีของเรานะครับแต่ก็ท่านได้เกริ่นได้ดีมากนะครับว่าความจริงแล้วเนี่ยการวะกัฟใจบุญสุนทานเนี่ยญาฮิลิยะห์ในอดีตก็มีครับเป็นคนที่ใจบุญแต่เพียงแต่ว่านะครับใจถึงแต่ความรู้ไม่ถึงครับความรู้ไม่ถึงในที่นี้หมายความว่าไม่รู้ว่าจะวะกัฟแบบไหนวะกัฟเพิ่งมาเกิดขึ้นในหลักการศาสนาอิสลาม
นะครับซึ่งชัดมากครับว่าวากัฟก็คือผลกำไรการค้าขายที่มีผลกำไรที่ไม่สิ้นสุดนั่นคือวากัฟเท่านั้นนั่นคือวากัฟนะครับอินชาอัลลอฮ์แล้วก็ท่านไปลงลึกไปถึงเกี่ยวกับรุกลวากัฟในมุซฮับอิหม่ามชาฟิอีเป็นต้นนะครับวากัฟเมากูฟอะลัยวากิฟเมากูฟอะลัยแล้วก็ซีกะตุลวากัฟก็มีผู้ที่วากัฟทรัพย์สินที่วากัฟคนที่ได้รับประโยชน์จากวากัฟแล้วก็นิติกรรมการทำวากัฟเป็นอย่างไรนะครับตอนนี้เราก็จะต้องไปฟังดูว่าอาจารย์ซอเลห์จะให้คำตอบเราแบบไหนครับวากัฟในมุซฮับอิหม่ามชาฟิอีค่อนข้างจะไม่ธรรมดา Kalau kita tilik kepada apa ni hukum wakaf dalam mazhab Syafi'i, duit hak ada mawi nak apa ni nak tu modal boleh ke dak, lagu mana ni insya-Allah kita nanti dengar Ustaz Soleh Talik lagu mana dia nak beri hancatkan wakaf dia. Wakaf Madinatus Salam pelaksanaannya dan masa depan. ผมใช้คำว่าวากัฟโครงการวากัฟมะดีนะตุสสลามพื้นที่สาธารณประโยชน์ Islamic Center วิธีการและความคาดหวังที่จะเกิดขึ้นในอนาคตมีรูปแบบยังไงขอเรียนเชิญอาจารย์ซอเลห์ตาเลให้ความกระจ่างแก่พวกเราเชิญครับ Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hab lana min amrina rasyada. Rabbana iftah bainana baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Kepada Tuan Pengurusi Ustaz Abdul Latif Kari, dua ahli final Dr. Muhammad Abdul Ghani dan Dr. Syukri Lamputih, dan kepada ahli Majlis Ilmi yang berada di Masjid Ibadur Rahman dan di rumah sekalian, semoga Allah curahkan selamat sejahtera, rahmah dan barakah kepada semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sama-sama kita bersyukur, berterima kasih pada Allah Ta'ala yang kurnianya banyak rahmat pada kita, rahmat nikmat Islam dan iman, dan khususnya kita hari ini menikmati dalam kita memahami satu konsep yang paling penting bagi pembangunan umat Islam kita, ialah konsep wakaf. Wakaf ni satu benda tidak ada dalam masyarakat lain, dalam ajaran lain. Dia kata wakaf ni salah satu sistem yang akan bawa satu keadilan masyarakat, ความยุติธรรมในสังคมนะจะตอบโจทย์ด้วยวะกัฟในอิสลามเป็นคำตอบที่ว่าอิสลามเป็นศาสนาสายกลางอากามาวาสติยะห์อยู่ระหว่างสองความสุดโต่งในระบบที่เราประสบในปัจจุบันก็คือระบบทุนนิยมวัตถุนิยมและระบบสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ itu antara dua sistem yang dikenali dunia hari ini, dan dua-dua sistem itu sedang menghadapi kemerusutan utuh jatuh, yaitu sistem kapitalis, sistem kemudahan yang dipelopor oleh Barat, Amerika dan Barat, dan sistem komunis, sistem sosialis yang dipelopor oleh Rusia dan China, dan juga merusuk juga, jatuh turun juga. Jadi dua-dua itu sistem keterlaluan bang, keterlaluan hakทุนนิยมนี่ความสุดโต่งในเรื่องของให้โอกาสต่อคนที่มีมั่งมีกอบโกยครอบครองจนกระทั่งว่าทรัพย์สินในประเทศหนึ่งนั้นอยู่ในมือคนไม่กี่คนกระจุกมากกว่าครึ่งของประเทศเกิดความมั่งคั่งที่ดินไม่ได้ใช้ประโยชน์ในอยู่คนรวยไม่จำนวนมากมายมหาศาลและคนยากจนไม่มีที่ดินมากกว่าครึ่งนะทรัพย์สินเทียบไม่ได้กับคนรวยไม่กี่คนกระจุกมาในหลายประเทศนี่คือความสุดโต่งของระบบทุนนิยมที่ให้โอกาสและคนมีมั่งมีก็มีโอกาสมากขึ้นคนจนก็จนไปเรื่อยๆนี่ความอายุติธรรมในสังคมนี่ระบบการกระจายความมั่งคั่งในสังคมความสุดโต่งกระตุ้นsatu lagiของสังคมนิยมที่รวบรวมทรัพย์สินทั้งหมดของปัจเจกชนเป็นของกลางหมดมันทำให้เกิดความเกลียดค้านความขี้เกียจความไม่มีความมุ่งมั่นทะเยอทะยานที่จะทำงานเพราะทำงานเท่าไหร่ก็ไม่ได้เป็นของตัวเองmenyebabkan orang rajin itu jadi malah. Sebab tu kacau kerja kuat pun aku dah boleh 10 kod lepas tu
Orang rajin tak akan rajin kerana rajin dia tu akan dinilai sama dengan orang malas, orang tak kerja. นี่ระบบที่ล้มเหลวที่เราเห็นนะฮะผมเคยเดินทางไปประเทศสังคมนิยมคอมมิวนิสต์สมัยที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเป็นทุนนิยมอย่างเช่นในเวียดนามในจีนในหลายประเทศขี้เกียจมากครับไม่มีความทะเยอทะยานที่จะทำงานเพราะทำงานขยันก็ไม่ได้อะไรอิสลามอยู่ระหว่างของความสองสุดโต่งเหล่านั้นแหละคือให้สิทธิแต่ก็มีกลไกที่จะมาควบคุมกำกับกลไกหนึ่งก็คือเรื่องของซากาตเรื่องของวะกัฟเป็นกลไกหนึ่ง salah satu sistem dalam nak tidak ada gap jarak jauh antara orang kaya dengan sesok. Lepas tu contoh wakaf yang dicontoh oleh istilahnya ya zaman kata dua pendapat satu tak di zaman Rasulullah SAW. Rasulullah sendiri yang wakaf Masjid Nabawi itu wakaf dah, wakaf tanah, wak masjid dah kan itu wakaf. Tapi banyak satu lagi kata yang wakaf dia panggil wakaf secara productivity. วะกัฟที่มีผลผลิตมีรายได้ก็คือสมัยอุมัรอิบนุคอฏฏอบเมื่ออุมัรมีสวนหนึ่งที่เป็นสวนที่ดีมากของเขาที่ไคบอรท่านไม่ถามรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าฉันมีสวนผมมีสวนหนึ่งสวนคงเป็นสวนอินทผลัมที่ดีมากดีทั้งหมดในทรัพย์สินที่เขามีถามนบีจะทำอย่างไรนบีบอกว่าให้เขาวะกัฟวะกัฟที่เราเข้าใจในนัยยะในมิติหนึ่งในยามหนึ่งก็คือวะกัฟการหยุดนิ่งkita pakai wakaf selawakah berhenti dah duk cakung kekal berhenti situ pas tak ada bergerak lah kita pakai tu waktu wakaf kita pakai dulu wakaf selah wakaf apa wakaf sujud wakaf kubur jadi kekal wakafในนิยามที่เข้าใจตรงนี้คือวะกัฟที่หยุดนิ่งจากการครอบครองเป็นสิทธิเป็นทรัพย์สินของส่วนตัวเพื่อนำเป็นของนำประโยชน์ไปสู่ส่วนรวมwakaf yang dikandang sini sebagai tarikhnya berhenti daripada memiliki pribadi jadi miliki supaya jadi wah khairiyah jadi wakaf itu untuk jadi kebajikan pada umat Islam seluruhnya khususnya pada fakir miskin yang susah jadi berhenti pada milik wakaf itu berhenti Quran berhenti pada milik pribadi ni umatan aku ni Nabi kita berhenti milikmu supaya jadi milik pada umat Islam itu yang maksud ada wakafnya. Lepas tu wakaf yang ada hasilnya di zaman Umar lah sebagai permulaan wakaf yang ada hasilnya. Kan hasilnya pada kepuntaman dia adalah akan mengalir bantu ke fakir miskin. Boleh bantu fakir miskin. Iniคือระบบในการกระจายความมั่งคั่งแสดงว่าถ้าในสังคมเกิดความตระหนักอย่างนี้ขึ้นมาแต่ละคนบอกว่าฉันอยู่ไม่ได้นะภาษาอังกฤษเขาเรียก guilty รู้สึกผิด rasa salah aku duk milik harta banyak tanah banyak tapi orang susah amat tak dapat makan aku tidak sepatutnya nak milik tu. Aku nak wakaf. Saya mau wakaf harta yang molek. Kalau besarnya kita kembali seperti Abu Bakar Siddiq pada cahaya ini, wakaf semua tu. Saya pernah temu orang kaya saya bakar tu, nak wakaf apa harta dia? Kesiwa dengan harta tu, harta masalah banyak. Nak wakaf apa harta tu? Saya tahu saya timur murid dan anak dia, murid dan anak dia. Timur wakaf habis. Kata kalau separuh boleh. Yang nak supaya tak, chưa cakapไปสู่ความเป็นศูนย์ Orang putih buat kadang-kadang wakaf habis harta. Karena kata ya yakin kalau kali kita kena yakin tak Allah akan beri rezeki kita. Apa tu kalau semua tak boleh bui hak molek. Wakaf molek. Itu sebagai konsep supaya kita nak mula faham jelas dah. Kita di Malaysia Salam tu kita sedang buat satu sejarah. Sejarah wakafnya tidak ada lagi. Masya-Allah kita semua ni akan catat dalam sejarah. Bersama dalam kita buat sejarah bagi umat tani. Umat Islam negeri Thailand. Saya tak ada lagi setanah wakaf kita yang sampai 300 rai. Ada tak orang wakaf 300 rai? 300 rai ada jamiah, ada kekayaan lebih kurang 2,000 juta. Baru ni tanya dia kata, "แล้วคุณพูดมาทั้งหมดนี่ยังอันตุมจะพูดทั้งหมดแล้วใครจะเชื่อล่ะว่าคุณจะทำจริงมัสลาม?" Dia rasa Imam Salam tu jadi satu mimpi nak buat. มันจะเป็นเรื่องความใฝ่ฝันที่จะทำที่ดิน 1,300 ไร่ใหญ่งบประมาณหมื่นล้านคุณฝันที่จะทำไปอะไรที่ทำให้คนเชื่อคุณเราบอกว่าที่สรงเราฝันไหมครับที่เขาตุมเราฝันไหมครับก่อนหน้านั้นเราฝันนะบรรดาอธิการคนต้นที่บุกเบิกฝันว่าจะมีมหาวิทยาลัยสักแห่งหนึ่งที่เป็นมหาวิทยาลัยวะกัฟแต่ฝันนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตักรีดให้เป็นจริงขึ้นมาฝันน่ะmimpi khoya usaha bersungguh dan Allah kurniakan kejayaan 300 rai wakaf
Tanah situ dah ni depan tu 1 juta serai. Jadi kun kata 1 juta serai berapa? 300 rai. Tanah saja 300 ไร่มูลค่าของที่ดินบริเวณข้างๆด้านหน้ามหาวิทยาลัยคือ6 ล้านบาทต่อไร่ 500,000 sepitu tanah kosong นั่นคือวากัฟที่เรามีอยู่แล้ว300 ไร่ที่พวกเราทั้งหมดพวกitu semua kawan ada saya belakang dah 300 ไร่ harta bina semua wakaf habis wakaf semua tidak suatu milik pribadi situ semua tu wah khairiyah habis sedekah jadi sedekah jariyah. Semua siapa yang dalam masuk tu tidak akan berhasil dapat sedekah jariyah. Berterusek pahala pada dia. อันนี้คือที่หนึ่งที่เราทำแล้วสารต่อตรงนั้นแหละกลายเป็น 1,300 ไร่ที่ทำที่อัลสลาม 1,300 ไร่ kita akan buat sejarah panggil sejarah wakaf terbesar di negeri Thailand. Tapi Malaysia punya kagum dia kata antum ni jadi มหาวิทยาลัยแรกที่เป็นมหาวิทยาลัยวากฟในโลกด้วยซ้ำไปOrang Malaysia tu kata kita besar kerana Asia dunia kita apa kena ada ke Turki mungkin dalam dunia Melayu ni kita dunia pertama kerana Malaysia hok KJF belaka tak ada KJF hok pribadi hok jadi syarikat borisak kerana kena menego ada untung jadi borisak hok itu wakaf jadi di dunia Melayu ni hatta Indonesia pun tak ada hok jadi wakaf mahal wakaf kita yang ada mahal wakaf telah jadi mahal wakaf pertama di dunia Melayu. Lepas tu wakaf salam wakaf terbesar 1,300 rai tanah wakaf tak ada dah 300 rai tak ada wakaf 1,300 rai wakaf ni คงหายากแล้วถึงแม้จะมีความใฝ่ฝันยังติดหนี้ธนาคารแต่เจตนาความมุ่งมั่นของเราที่จะทำนั้นเป็นwakaf 1,300 rai ya kita tiga satu waktu sejarahจะบันทึกในประวัติศาสตร์ประการที่สองก็คือwakaf ตรงนั้นจะมีความหลากหลาย bukan wakaf kubur, wakaf masjid saja tak. Wakaf yang ada panggil productivity. Wakafที่มีรายได้อย่างต่อเนื่องเป็นความคิดใหม่ที่เราจะนำเสนอต่ออุมมะห์ในการยกระดับอุมมะห์การวากานี้ผลประโยชน์จากวากาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จะต้องเคลื่อนไหววากามันต้องเกือวากาhasilnya umat waktu opah gerak kenapa bukan mati dah wakaf harta tak ada kekal tapi hasilnya bergerak berterus gerak. Kita kena bawa konsep itulah wakaf yang bergerak, wakaf yang ada hasilnya yang berterus. Sebab itulah dalam wakaf salam akan jadi satu contoh wakaf yang berbagai ragam panggil. Berbagai ragam bentuk ada apa? Ya ada hospital. Hospital insya-Allah taala dan kita berdoa sungguh tanah saja tu dalam 70 juta. Paling nilai kalau murah, kalau 1 juta serai itu dalam 70 rai. 70 rai kalau harganya situ kena duduk 10 juta serai harga tanah. Apabila naik hospital, nilai tanah akan naik sampai 10 juta. Karena di tanah saya itu bukan 1 juta dua dah. Anak khutang 10 juta serai. Kalau diserung 1 juta dah apa nak berbanding di dalam nafsa di dalam tanah saya itu. 70 rai akan jadi 700 juta. Tanah saja yang kita beli di sini 500,000 juta tu jadi akan jadi 100 juta. Nilai naik wakaf. Hospital dalam 1,000 juta. Kita tunggu dah 110 juta. Wakaf, hospital kan wakaf, tanah wakaf, hospital wakaf. Hospital itu akan tadbir dengan satu syarikat, hasilnya itu akan masuk jadi wakaf. Hasilnya pun รายได้จากการบริหารจัดการองค์กรจะเป็นรายได้ที่เป็นwakaf. Wakaf ที่นำรายได้มาสู่องค์กรมาสู่มูลนิธิข้อที่panggil pertama adalah hospital berbagai ragam. Dua, kita ada sun kan kha. Tak ada sejarah kata wakaf ada yang dibentuk sun kan kha supaya nu ada raya mi sun kan kha ti mi raya ke ma. Yang tiga kita ada wakaf yang berbentuk jamiah mahawiyalai. Sakawi cawi asat tentang. Yang keempat kita ada wakaf yang berbentuk jadi Islamic Center, pusat maktabah terbesar, pusat kajian terbesar. Pokok kita tua-tua ni Abdul Ghani saya semua tua kita nunggu yang muda dah terbih mahal dah berihan kita akan hidup nulis baca surat nulis mengajar dan mengajar kau datang ceramah orang dok terbih kena nunggu fok baru dah fok tua-tua akan buat kajian dan menulis itulah yang kita berharap dia berbagai ragam dan kita akan jadi pusat pasar dan pusat tempat latih sun ฝึกอบรมในการสร้างอาชีพต่อคนแสดงว่ามีเป็นประวัติศาสตร์ของการมีวากาที่มีความหลากหลายที่นั่นLepas tu sejarah selanjutnya sejarah yang tak pernah berlaku oleh
orang sedekah wakaf paling banyak paling besar. Hak saya tahu kena tahu kata tahu. Hak saya tahunya tak usah tahu kata. Nanti kita pungut wakaf bolehnya 12 ล้าน. Tak ada sejarah orang petani lagi sampai 12 juta wakaf. Kita boleh lah ni dah pungut wakaf kitanya 12,832,220 ni 12,483,226 ขอโทษกุฏิอิสลามคนนี้ไหม kita สามารถไปซื้อที่ดินวากัฟ21 ไร่ 21 ได้ไหมด้วย daripada kita cadang 800 ไร่เราเตรียมที่จะซื้อวากัฟ800 ไร่800 ไร่เนี่ยออกมาเป็นตารางเมตรคือ1,280,000 ตารางเมตร kalau pakai ambil 1 tarang meter saya kena pakai 1,280,000 คน orang seluruh dunia ni kita nak kempen untuk jadi tuai ke tanah wakaf tu boleh ke tak umat Islam dunia dekat 2,000 juta kita nak cari 1,280,000 orang setuju atau kok ya sesuai saya insyaAllah semua oleh anak saya tu pasti dari keluarga semua kena ambil siapa orang kalau ada 9 orang saya ada 9 orang pasti semua tu kita semua wakaf habis bapa anggota dah masjid ada anak habis anak beranak kerah habis jadi 700 orang tu anak beranak dekat kita kena ambil habis kerah habis jangan tinggal seorang pun supaya jadi milik nak kurang hak sekarang 1,1,280,000เราเป็นส่วนหนึ่งของ 1,280,000 คน 1,280,000 คนกี่คุณngah 700 tarang meter kita ต้องใช้เงิน896 ล้าน nampak banyak tapi kalau soy kalau kak ambil gitu 700 habis pok kita kon ada anak 10 orang 10 je 7,000 kok je kita buat mahal lagi kita buat tiap-tiap bulan potong haji wakaf dan jadi bilangnya yang paling banyak waktu wakaf hak mahal itu masuk daripada พัน โรงนักการทุกคนตัดเงินเดือนเลยเสียสละตัดเงินเดือนนึกว่าkata เราเริ่มจากพวกเราเองจริงจัง bukan kalau kita kena mula kita dulu sungguh keluarga kita dan pegawai kita semua หมายเลยตัดทุกเดือนเป็นเวลา1 ปีเราได้ประมาณล้านกว่านะฮะล้านกว่า 100,000 ต่อเดือน potong nak boleh haji supaya kata kita bersungguh dalam awak benda ni itu jadi sejarah dan lain ni kita kupur kita nak selesaikan wakaf tempat Islamic Center insyaAllah Acang Sukri kita ada berunding dengan Turki kita nak buat masjid terbesar kalau tak jadi Masjid Nabawi yang di kalau tu takdir Nabawi jangan kerja di Masjid Nabawi atau bantu hak Saudi kita takdim pada Malik Salman kalau tak jadi itu insyaAllah kita akan bawa ke Turki akan jadi Masjid Utsmaniyah Masjid Al-Fatih jadi itu insyaAllah itu saya berbanding pada sekretari kita nah kita situ kita mungkin kita duduk dalam kita nak pelepah tanah situ 30 rai 30 rai itu hak tanah kantor 30 juta nah jadi ni hak 30 rai ni kita telah jalan melalui website kita pakai rebukทันสมัยlah siapa bayar pun nak tubik dah nah kalau kita buka website kita tengok kata เมื่อไปเปิดเว็บไซต์จะเห็นว่าคุณบริจาคแล้วเงินที่จะจ่ายค่าที่ดินที่จะปลอดจำนอง30 ไร่เนี่ยได้เท่าไหร่ปัจจุบันเราได้แล้วประมาณนะฮะจาก30 ไร่เนี่ยมันแบ่งออกมาเป็น 48,000 ตารางเมตรนะ30 ไร่ออกมาเป็น 48,000 ตารางเมตร kenapa ribu ke kalau sore-sore juga cukup ตอนนี้เราได้มาแล้วนะ500,000 กว่านะฮะ 515,000 ก็คือทิปมาประมาณ735 ตารางเมตร kita nak 14,800 ตารางเมตรเราได้มา735 ตารางเมตรคิดเป็นเงินปัจจุบันนะ 2-3 วันอาทิตย์นะวันอาทิตย์นี้ณปัจจุบันที่จะไปปลอดจำนองของ30 ไร่เนี่ย 515,000 อันนี้ท้าทายเรามากว่าเราจะปลอดจำนอง30 ไร่ที่จะเป็นศูนย์กลางอิสลามที่มีมัสยิดที่ใหญ่ที่สุดนะจุคนประมาณ 20,000 คนจะมีศูนย์วิจัยห้องสมุดนะที่จะนำพวกบรรดานักวิชาการorang bijak pandai orang ulama tani hodok Mekah hodok di Malaysia hodok mana kita ajak klik mai bersama dalam nak membangunkan umat petani kita membangunkan ilmu kembali sebagai petani Darussalam insyaallah sebagai pusing pertama insyaallah kedua kita akan kecek masalah cara nak terbit โครงสร้างการบริหารมัสยิดในเรื่องของวากัฟซึ่งเป็นรอบที่2สุลต่านละอัลลอฮฺWaalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Ustaz Saleh Talik นะครับเราเข้าใจนะครับเพราะท่านเป็นประธานโครงการนะครับเป็นประธานคณะกรรมการวากัฟมาดิตุสลามในชุดนี้นะครับดังนั้นเนี่ยความจริงแล้วก็ท่านกำลังบอกให้เราเห็นภาพว่าตอนนี้อินชาอัลลอฮ์นะครับเราต้องการเราขอเชิญชวนให้พี่น้องทุกท่านนะพี่น้อง
ไม่ว่าที่นั่งอยู่ในมัสยิดอิลมีหรือว่านั่งอยู่ที่บ้านที่กำลังชมถ่ายทอดสดนะครับสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมไวท์ชแนลนะครับพี่น้องมุสลิมสามารถเป็นเจ้าของพื้นที่สาธารณประโยชน์อิสลามิกเซ็นเตอร์นะครับตอนนี้เนี่ยมีคนเป็นเจ้าของไปแล้ว201รายนะครับประมาณ735ตารางเมตรเรายังเหลืออยู่ 47,264 ตารางเมตรที่รอให้พี่น้องมาเป็นเจ้าของครับอินชาอัลลอฮ์นะครับเราต้องใช้เงินอีก33,84,975 บาทซึ่งถ้าพี่น้องอยู่ทางบ้านและก็กำลังนั่งชมสถานีโทรทัศน์ไวท์ชแนลก็จะมีนะครับบัญชีธนาคารที่ท่านสามารถโอนเข้ามาได้แล้วก็เท่าที่ผมได้ยินเนี่ยที่ผมรับทราบท่านจะได้เห็นว่าท่านเป็นเจ้าของจุดไหนของพื้นที่30ไร่นี้ท่านจะได้เห็นฮะว่าท่านโอนมา700 บาทท่านจะได้เป็นเจ้าของในพื้นที่ไหนของ30ไร่ในศูนย์อิสลามิกเซ็นเตอร์ที่ว่าอินชาอัลลอฮ์นะครับดังนั้นเนี่ยเท่าที่บอกเมื่อกี้นะครับว่าเราจะมีมัสยิดขนาดใหญ่ 25,000 คนที่จะมีความจุละหมาดในที่นั่นนะครับแล้วก็ยังจะมีศูนย์อัลกุรอานศูนย์สื่ออิสลามและก็ศูนย์วัฒนธรรมอิสลามและศูนย์บริหารจัดการวะกัฟตลอดจนหอประชุมใหญ่นั่นเป็นศูนย์อิสลามิกเซ็นเตอร์ที่เรากำลังรอให้พี่น้องในประเทศไทยทั้งหมดและก็ต่างประเทศครับถ้าได้ยินได้ฟังเราอยู่พร้อมที่จะให้พวกท่านเป็นเจ้าของนะครับแต่ว่าก่อนที่พี่น้องต่างประเทศจะมาเป็นเจ้าของเราไม่อยากจะให้เราเสียโอกาสในฐานะเราอยู่ใกล้เนี่ยเราควรจะเป็นเจ้าของก่อนนะครับถ้าเพื่อนเข้ามาเป็นเจ้าของเนี่ยคำว่าวะกัฟกำไรที่ไม่สิ้นสุดการค้าขายที่กำไรไม่สิ้นสุดที่เรียกว่าวะกัฟเนี่ยเราก็จะหมดโอกาสนั้นไปนะครับผมขอบใจอาจารย์ซอเลห์ขอบคุณอาจารย์ซอเลห์อย่างมากที่บอกเขาบอกเราว่าวะกัฟคำว่าวะกัฟก็คือการที่เราหยุดเป็นเจ้าของในทรัพย์สินนี้แล้วก็ยกให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นเจ้าของต่อไปนะครับซึ่งบ่าวของอัลลอฮฺทุกคนจะได้รับคุณูปการและรับประโยชน์จากทรัพย์สินอันนั้นครับนั่นคือวะกัฟอย่างที่เราได้ทำความเข้าใจเอาละครับตอนนี้เราจะไปรับทราบรับรู้รับฟังอีกตอนหนึ่งว่าการบริหารจัดการวะกัฟในต่างประเทศเขามีรูปแบบการบริหารจัดการอย่างไรในฐานะนะครับอาจารย์ของเราผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ซุกริลังโปเตท่านเป็นคนหนึ่งที่นะครับบินต่างประเทศแล้วก็มีพรรคพวกต่างประเทศไปดูงานต่างประเทศบ่อยวันนี้เราอยากจะรับรู้รับทราบประสบการณ์ที่ท่านไปเห็นงานวะกัฟที่เขาบริหารจัดการเป็นอย่างไรบ้างขอเชิญท่านครับประมาณ15 นาทีก่อนครับ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ونستعين Muhammad Bala Salam Muhammad. Terima kasih Tuan Pengerusi Tuan Haji Abdul Latif dan ahli panel berdua yang begitu seronok saya dengar. Sebenarnya nak beri masalah lagiทั้งในเรื่องของหลักการคุณค่าที่ท่านดร.มารอนิงได้นำเสนอผมมีความรู้สึกว่าวิธีแบบนี้อยากจะให้มีเยอะขึ้นวะกัฟที่เราเคยเข้าใจว่าที่หยุดอยู่ประมาณเราอยู่ประวักายberhenti situอยู่ประสิทธิ์อยู่ประปะberhentiและในขณะเดียวกันคอนเซปต์ที่อาจารย์ซอเลห์ได้พูดเมื่อกี้ที่บอกว่าวะกัฟคือการหยุดเป็นเจ้าของในฐานะที่เป็นตัวคนตัวปัจเจกแต่มอบสมบัตินั้นกลับคืนให้เจ้าของที่เป็นเจ้าของกันแท้จริงฟังทั้งสองท่านพูดสนุกครับฟังแล้วมีความรู้สึกว่าสิ่งแรกที่อยากจะเชิญชวนพี่น้องช่วยกันบิสมิลลาห์ก่อนครับบิสมิลลาห์ว่าฉันจะต้องจัดการก่อนที่ฉันจะเสียชีวิตลงเนี่ยให้ความสามารถอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับฉันจะมอบให้กับอัลเลาะห์ส่วนหนึ่งจะมอบให้กับลูกหลานของฉันเพื่อสืบภารกิจนี้ต่อไปอีกส่วนหนึ่งเราจะมอบกับอัลลอฮ์เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะได้เอาส่วนนี้ไปดูแลลูกหลานของเราแทนเพราะเรามีความมั่นใจเหลือเกินว่าถึงแม้ว่าเราจะเลี้ยงลูกเก่งแค่ไหนก็แล้วแต่เราไม่มีอะไรที่การันตีได้เลยว่าลูกเราจะปลอดภัยจากไฟนรกเพราะฉะนั้นที่ดินวะกัฟเหล่านี้ทรัพย์สมบัติวะกัฟเหล่านี้คือสิ่งที่จะช่วยปกป้องลูกหลานของเราจากไฟนรกได้ในอนาคตอินชาอัลลอฮ์เพราะการวะกัฟที่เรากำลังพูดถึงคือวะกัฟที่ไม่สิ้นสุดวะกัฟที่กำลังจะจัดระบบ
ที่จะผลิดอกออกมาจากระบบการวะกัฟที่เรากำลังสร้างนวัตกรรมขึ้นมาในประเทศไทยผมขออนุญาตใช้นวัตกรรมนะครับเราได้เคยสร้างนวัตกรรมทางการศึกษามาแล้วก็คือสร้างมหาวิทยาลัยประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ที่ถูกบอกถูกประกาศโดยข่าวสารจากภาครัฐโดยข่าวสารที่บอกต่อกันมาจากภาคประชาสังคมภาคประชาชนกันแล้วแต่ว่าเป็นพื้นที่ที่จนที่สุดในประเทศไทยกลับมีโอกาสสร้างมหาวิทยาลัยที่มีนักศึกษาจากประเทศต่างๆณขณะนี้18ประเทศ Kalau kira kata ni kau kesok kali Malaysia แต่เราสามารถสร้างมหาวิทยาลัยซึ่งเป็นสมบัติของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นความสามารถของมหาวิทยาลัยที่เกิดขึ้นได้จนถึงวันนี้18ปีนี่ไม่ใช่ความสามารถของพวกเราซึ่งเป็นแค่ลูกจ้างมหาวิทยาลัยลูกจ้างมหาวิทยาลัยเอกชนแต่ผมมีความมั่นใจว่ามหาวิทยาลัยวะกัฟนี้จะไม่มีวันตายเพราะเป็นมหาวิทยาลัยของอัลเลาะห์และผมมีความเชื่อมั่นว่าระบบจะต้องถูกปกปักรักษาและดูแลโดยอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราไม่กลัวครับเพราะว่าอัลเลาะห์มีพรรคพวกอัลเลาะห์มีมลาอิกะฮ์ที่ปกป้องที่ให้รอดพ้นจากความไม่ดีทั้งหลายที่จะเกิดขึ้นในอนาคตวันนี้ก่อนที่จะเดินทางไปยังประเทศต่างๆดูบทบาทของวะกัฟที่หลักการเราได้ฟังมาแล้วแล้วก็ความฝันที่เราจะทำที่นี่เนี่ยแล้วคนอื่นเขาทำบ้างไหมและสิ่งเหล่านี้มันสามารถจะทำจริงได้หรือไม่ผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่าบางอย่างนั้นเราไม่ต้องไปดูที่อื่นเพราะเราทำได้ดีกว่าที่อื่นและท่านทราบไหมครับว่าวันนี้เนี่ยมีมหาวิทยาลัยใหม่ๆในประเทศมาเลเซียที่กำลังเกิดขึ้นหนึ่งในนั้นก็คือมหาวิทยาลัยที่อยู่ไม่ได้ไกลไปจากประเทศไทยติดกับจังหวัดสตูลก็คือกูอิบคอลเลจอิสลามคอลเลจนูซีอิสลามโปรลิสกูอิบได้กำหนดมหาวิทยาลัยฟาตอนีเป็นหนึ่งในโมเดลมหาวิทยาลัยวะกัฟจากจำนวนทั้งหมด5มหาวิทยาลัยที่กูอิบขึ้นโครงไว้เป็นโมเดลมหาวิทยาลัยวะกัฟในโลกหนึ่งในนั้นคือมหาวิทยาลัยฟาตอนีซึ่งอยู่ในแนวเดียวกันกับมหาวิทยาลัยอัลอาซัรมหาวิทยาลัยมะดีนะห์แล้วก็มหาวิทยาลัยอีกหลายแห่งในโลกปรากฏว่าorang Malaysia ambil kita ada contoh tak biasa berlaku lagi lah dunia ni kita semua duk game Malaysia semuaเอาตัวอย่างของมาเลเซียมาใช้ตัวอย่างของมาเลเซียมาใช้วันนี้ไม่ใช่ครับนวัตกรรมในเรื่องของความดีเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องวะกัฟคนมาเลเซียอินโดนีเซียมาดูงานในมหาวิทยาลัยฟาตอนีเฉพาะ2เดือนที่ผ่านมาที่ผมดูแลงานประเทศสัมพันธ์ต้อนรับคณะที่มาจากต่างประเทศมาเลเซียอินโดนีเซียและประเทศอื่นนะครับ2เดือนผมจ่ายเฉพาะค่าน้ำนี่นะครับค่าบริการค่าดูแลรับแขก 170,000 บาททุกชุดที่เข้ามาเนี่ยมาดูการบริหารกิจการวะกัฟทั้งที่เราบอกว่าเรายังต้องเรียนรู้จากที่อื่นเรายังต้องไปศึกษาดูงานจากที่อื่นแต่สิ่งที่เราทำในวันนี้เนี่ยมหาวิทยาลัยฟาตอนีกลายเป็นมหาวิทยาลัยโมเดลด้านการบริหารกิจการมหาวิทยาลัยแบบวะกัฟพื้นที่ที่อาจารย์ซอเลห์พูดถึงเมื่อกี้ครับ300 ไร่กับราคาณปัจจุบันเมื่อเทียบ10เราย้ายเข้าไปปี2546 10 ปีราคาที่ดินณขณะนั้นไม่ถึง 50,000 ต่อไร่วันนี้ราคาที่ดิน6 ล้านโดยเฉพาะบริเวณข้างหน้าบริเวณข้างหลังไม่ต่ำกว่า 2-3 ล้านถ้ามีถนนตัดเข้าไปแน่นอน5 ล้านขึ้นไปดังนั้นที่ดินที่อยู่ในข้างใน300 ไร่ก็ต้องคูณ5 ล้านเป็นอย่างต่ำผมนับจำนวนไปแล้วนี่นะครับณขณะนี้เนี่ย 3,800 ล้านบาทบวกกับอาคารต่างๆที่มีในพื้นที่นั้น25 อาคารสิ่งที่อยากจะเล่าให้พี่น้องฟังในวันนี้ก็คือถ้าสมมุติว่าเราจะเริ่มขยับอีกมิติหนึ่งอีกก้าวหนึ่งมาดำเนินการมาบริหารจัดการมาดีนะตุสสลามมันไม่ใช่ความฝันเราใช้เวลา10 ปีพัฒนาที่ดินจากราคา 50,000 เป็นราคา5 ล้านขึ้นไปต่อไร่จากพื้นที่ที่ไม่มีอะไรเลยเป็นปลักและเป็นพื้นที่ที่ชาวสโรงไว้จับช้างหรือโขลงช้างไล่ช้างมาจากเขาตูมไล่ลงไปเรื่อยๆพอไปถึงพื้นที่ที่ปัจจุบันเป็นมหาวิทยาลัยเนี่ยช้างก็จะเข้ามุมและนั่นแหละคือที่ที่เขาจับช้างในตำบลเขาตูมในอดีตเป็นที่ดินที่ลุ่มยางก็ไม่มี
ปัจจุบันนี้ที่ดินเหล่านี้มีตึกอยู่25ตึกซึ่งเป็นตัวแทนของอุมมะมีตึกที่มาจากกาตาร์มีตึกที่มาจากคูเวตมีตึกที่จะมาจากซาอุดีมีตึกที่มาจากอิมิเรตส์แต่ละคณะเนี่ยมีเจ้าของตึกที่เป็นผู้บริจาคผู้วากัฟจากต่างประเทศหลายๆประเทศตรงนี้ท่านอธิการบอกว่าเราต้องการสร้างมิติของฟัสตบิกุลไครอดระหว่างวากิฟแต่ละประเทศเราไม่ต้องการที่จะให้ประเทศใดประเทศหนึ่งเป็นเจ้าของมหาวิทยาลัยเพราะมหาวิทยาลัยเป็นมหาวิทยาลัยวากัฟแต่ที่น่าสนใจก็คือนอกจากว่ามีผู้ที่เป็นผู้ที่วากัฟจากต่างประเทศเราก็มีนายกสภามหาวิทยาลัยได้บริจาคได้ทำการวากัฟ2ตึกอาคารสภามหาวิทยาลัยแล้วก็ห้องประชุมโดยท่านวันมโนมาธาผมขออนุญาตเอ่ยนามนะครับเพราะว่าเป็นจำนวนเงินที่ไม่ใช่น้อยที่ท่านได้บริจาคลงไปและท้ายที่สุดอาคารล่าสุดเราได้รับมาจากเงินภาษีของพวกเราซึ่งกลายเป็นอาคารเฉลิมพระเกียรติเงินจำนวน175ล้านถึงแม้ว่าไม่เรียกว่าเงินวากัฟก็ตามนะครับแต่ก็เป็นเงินที่ถือได้ว่าหลังจากที่ได้เสียภาษีให้กับประเทศชาติของเราวันนี้เรามีอาคารหลังหนึ่งน่าจะเป็นอาคารที่ใหญ่ที่สุดที่อยู่ในมหาวิทยาลัยของเรา175ล้านเป็นการเฉลิมพระเกียรติเป็นการเรียนรวมนะครับทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยผมอยากจะบอกว่าเมื่อผมไปดูเคสของมหาวิทยาลัยต่างๆที่ต่างๆอาจจะไม่ทั่วโลกแต่วันนี้มีเวลาไม่มากนักจะโฟกัสเฉพาะตุรกีกับมาเลเซียนิดเดียวประเทศตุรกีตั้งแต่ยุคอุสมานียะห์จนกระทั่งปี1924มุสตาฟากะมาลเข้ามาปกครองประเทศแม้ว่าเวลาจะผ่านไปแม้ว่ากระบวนการและก็วิธีการที่มุสตาฟากะมาล อัตาเติร์กและคณะพยายามที่จะทำลายระบบนี้ก็ตามเพราะระบบนี้เป็นระบบที่ทำให้รัฐบาลอาจจะเสื่อมได้เพราะระบบนี้เป็นระบบที่ประชาชนจะมีพลังอำนาจขึ้นมาโดยการเอาเงินวากัฟและบริหารจัดการในการสู้รัฐบาลกันแล้วแต่ที่สำคัญที่สุดก็คืออะไรครับวันหนึ่งไม่เกิน100ปีตุรกีกลับมามีโอกาสอ่านอัลกุรอานในมัสยิดในโรงเรียนบนถนนในรถไฟอีกครั้งหนึ่งตั้งแต่ปี1924ตุรกีไม่สามารถที่จะอ่านอัลกุรอานได้ในที่สาธารณะไม่สามารถที่จะอาซานเป็นภาษาอาหรับได้ไม่สามารถอ่านอัลกุรอานแม้กระทั่งในเวลาละหมาดต้องอ่านเป็นภาษาตุรกีอัลฮัมดุลิลละห์ด้วยบารากาตของเงินวากัฟทั้งหลายทำให้องค์กรต่างๆที่เป็นองค์กรที่ส่งผลและก็มีอานิสงส์ต่อการพัฒนาสังคมเนี่ยจนกระทั่งชาวตุรกีกลับมาสู่อิสลามแล้วก็เม็ดเงินที่ใช้ในการบริหารจัดการกระบวนการกิจกรรมเหล่านี้คือเงินวากัฟครับผมจะยกตัวอย่างนิดๆหน่อยๆแล้วก็เกี่ยวข้องกับเราก็คือมหาวิทยาลัยในประเทศตุรกีเนี่ยมีมหาวิทยาลัยอยู่68มหาวิทยาลัยที่เป็นมหาวิทยาลัยวากัฟครับเฉพาะในอิสตันบูลอย่างเดียวมี38มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยเหล่านี้เนี่ยปัจจุบันนี้สามารถที่จะช่วยให้รัฐบาลตุรกีมอบทุนการศึกษาให้กับคนทั่วโลกปีละ 4,000 ทุนปีนี้มีนักศึกษาไทยไม่ต่ำกว่า30คนได้รับทุนซึ่งเป็นทุนที่ได้มาจากการบริหารจัดการวากัฟนั่นแหละครับซึ่งมหาวิทยาลัยเหล่านั้นเนี่ยท้ายที่สุดเนี่ยให้ทุนการศึกษาให้กับนักศึกษาทั่วโลกมีผู้สมัครทุน 4,000 ทุนเนี่ยทั่วโลก 100,000 คนรับแค่ 4,000 คนปัจจุบันนี้ตุรกีกำลังคิดที่จะขยายจากจำนวน 4,000 เป็น 10,000 ทุนโดยที่จะกระตุ้นให้กับมหาวิทยาลัยต่างๆและองค์กรวากัฟต่างๆทั่วประเทศเนี่ยพยายามที่จะเอาเงินวากัฟออกมาแล้วก็ให้ทุนการศึกษาไปทางทั่วโลกนี่คือเป้าหมายของเราครับเพราะเป้าหมายมหาวิทยาลัยปัตตานีในอนาคตเนี่ยเราจะให้นักศึกษาทั้งหมดเรียนฟรีไม่ใช่เรียนฟรีและเข้าง่ายแล้วก็ออกง่ายนะครับเรียนฟรีและใช้เงินวากัฟเนี่ยนักศึกษาต้องขยันกว่าใช้เงินของพ่อแม่นะครับเงินพ่อแม่เรียนดีก็ได้เรียนไม่ดีก็ได้แต่เงินวากัฟต้องเรียนจริงจังอย่างเดียวใช่ไหมอาจารย์เพราะเป็นเงินที่แบบคนที่วากัฟเนี่ยเขาต้องการที่จะให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่บารอกะห์เพราะนั้นเฉพาะในอิสตันบูลผมยกตัวอย่างมหาวิทยาลัยซาบันชีอย่างเดียวมหาวิทยาลัยซาบันชีเป็นมหาวิทยาลัยที่ตอนนี้ให้นักศึกษารับทุนอยู่ประมาณ 30% ก็คือถ้า100 คน30 คนนี่คือเรียนฟรีจาก30นั้นก็ส่วนหนึ่งก็เป็นนักศึกษาต่างชาติของเราณขณะนี้นะครับผมขออนุญาตเปรียบเทียบเราเปิดมา17ปีเนี่ยเรามีนักศึกษาต่างชาติ18ประเทศเรามีนักศึกษาจากกาซัคสถานรับเงินวากัฟรับเงินทุน
เรียนตอนนี้กลับไปอยู่ประเทศกาซัคสถานเรามีนักศึกษาจากสวีเดนมาเรียนกับเราวันนี้เรามีนักศึกษาจากฝรั่งเศสมาเรียนกับเราวันนี้เรามีนักศึกษาจากแอฟริกามีจากเซเนกัลมาเรียนกับเรามีนักศึกษาจากสหรัฐอเมริกามาเรียนกับเราแล้วเราเคยมีนักศึกษาจากมักกะตุลมุคัรรอมะห์มาเรียนกับเราด้วยเงินวะกัฟที่เรามีนี่แหละครับเราสามารถที่จะให้คนอื่นได้มีโอกาสได้บ้างนี่แค่มหาวิทยาลัยฟาตอนีในพื้นที่จำกัดแค่300 ไร่นะครับเรายังไม่มีกิจการที่อาจารย์ซอเลห์พูดถึงเรื่องของ Islamic Center ก็ยังไม่มีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการร้านค้าหรือช็อปต่างๆที่จะเอาสินค้าฮาลาลในอาเซียนมายังก็ไม่ทำแค่บริหารจัดการ20กว่าหลักสูตรตรีโทเอกเท่านั้นครับเรามีนักศึกษาจากต่างประเทศ175 คนนักศึกษากัมพูชาจบไปแล้ว35 คนเนี่ยจบปริญญาเอกไปแล้ว2 คนกำลังจะจบอีก2 คนปัจจุบันนี้เริ่มที่ขยับกิจกรรมวะกัฟในประเทศกัมพูชานักศึกษาจากประเทศจีนจบไปแล้ว45 คนกระจายอยู่เกือบทุกมณฑลในประเทศจีนเขาเอาแนวคิดของวะกัฟกำลังจะขยับไปประเทศจีนกำลังจะเปิดประเทศรัฐบาลกำลังเปิดโอกาสให้มุสลิมปฏิบัติศาสนกิจได้เต็มที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ที่ไม่ใช่บริเวณของซินเกียงมัสยิด 1,000 กว่าปีถูกบริหารจัดการด้วยเงินวะกัฟครับเงินที่รัฐบาลให้ไม่พอครับบริหารจัดการด้วยเงินวะกัฟแม้ว่าจะเป็นสังคมนิยมระบบสังคมนิยมก็ตามแต่วะกัฟยังอยู่ได้ในทุกระบบที่มีการบริหารจัดการนะครับผมจะยกตัวอย่างเหมือนกับมหาวิทยาลัยกอชนี่นะครับเขาจะให้ทุนกับนักศึกษา 100% กับนักศึกษาที่มีผลการเรียนดีและ 50% กับนักศึกษาที่สามารถที่จะเข้าไปเรียนได้เพราะนั้นลองนึกภาพดูนะครับว่า68 มหาวิทยาลัย68 มหาวิทยาลัยในตุรกีเนี่ยใน38 มหาวิทยาลัยในอิสตันบูลเนี่ยจะผลิตนักศึกษาที่กำลังจะออกไปทั่วโลกเราวันนี้ก็เหมือนกัน18 ประเทศที่มาอยู่กับเราวันนี้กำลังขยายไปเรื่อยๆเฉพาะในอาเซียนผมขออนุญาตพูดถึงอาเซียนจะมีกี่นาทีครับ3 นาทีมาชาอัลลอฮ์อาเซียน10 ประเทศอาจารย์ขอ10 นาทีได้ไหมวันนี้เรามีนักศึกษาจากอาเซียน10 ประเทศ-3ไม่ใช่บวก3นะครับ-3เพราะยังไม่มีนักศึกษาจากสิงคโปร์บรูไนแล้วก็ฟิลิปปินส์อินชาอัลลอฮ์ปีหน้าฟิลิปปินส์มาฟิลิปปินส์จะมีความผิดพลาดทางเทคนิคเขาจึงมาไม่ทันแต่สิงคโปร์กับบรูไนใครก็จะมาเรียนปริญญาตรีกับเราเพราะสิงคโปร์ก็มีระบบการจัดการเรื่องทุนการศึกษาเรื่องระบบการเข้าของเขาค่อนข้างจะมีระบบแน่นอนดีกว่าเราเยอะแยะแล้วก็นักศึกษาจากบรูไนก็คงไม่มากับเราเพราะเขามีทุนการศึกษาเรียบร้อยแต่ว่าเราจะมีนักศึกษาระดับปริญญาโทปริญญาเอกจากบรูไนและสิงคโปร์มาเรียนกับเราอินชาอัลลอฮ์ภายในเวลาไม่เกิน 1-2 ปีเมื่อนั้นเราจะบอกว่ามหาวิทยาลัยฟาตอดเลคาป่งดเลคาป่งซึ่งมีนักศึกษาจากต่างประเทศ10 ประเทศอาเซียนครบหมดเลยท่านไปเช็คดูนะครับว่า178 มหาวิทยาลัยเนี่ยมีมหาวิทยาลัยใดบ้างที่นักศึกษาอาเซียนครบ10 ประเทศประกาศไปนะครับประเทศอาเซียนปักธงไปครับประเทศอาเซียน10 ประเทศไม่มาซึ่งดเลคาป่งยาวเพื่อหนึ่งนักศึกษามาเพราะอะไรครับบรักัตวะกัฟบรักัตวะกัฟวิชาการที่เราใส่ลงไปนักศึกษาจะมาเรียนสาขาไอทีจะมาเรียนสาขาวิทยาศาสตร์จะมาเรียนศึกษาศาสตร์เราบูรณาการอิสลามเข้าไปข้างในเพราะเป็นภารกิจของเราที่รับเงินวะกัฟมาในเพื่อใส่อัลกุรอานลงไปนักศึกษาทุกคนอธิการต้องการสร้างชีวิตก่อนอาชีพนักศึกษาจะมาจากประเทศไหนกันแล้วแต่มาจากปาปัวนิวกินีเป็นมุอัลลัฟอยู่คนหนึ่งเขามาอยู่4 เดือนอ่านอัลกุรอานได้เขาบอกว่าภารกิจของเขาวันนี้ก็คือเรียนให้จบปริญญาเอกแล้วกลับไปดะอ์วะห์ที่ประเทศปาปัวนิวกินีเพราะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าจะบอกว่าถ้าอาจารย์ซอเลห์จะขยับมานิตุสลามฝันไหมครับผมบอกว่าไม่ผมไปดูประเทศหลายๆประเทศผมไปดูที่ไต้หวันผมไปดูที่อื่นในจำนวนประเทศมุสลิมเป็นชนส่วนน้อยเนี่ยเรามีความเข้มแข็งมากที่สุดมากที่สุดเราไปดูที่ศรีลังกาวันนี้ศรีลังกากำลังมาดูงานกับเรา2 กลุ่มแล้วนะครับมาดูงานเพื่อที่จะสร้างมหาวิทยาลัยวะกัฟและกำลังดูงานมาเรียนตุสลามต่อเพราะว่าการมีมหาวิทยาลัยเราบอกว่าถ้าไม่มีกิจการมาเรียนตุสลามนำมาสนับสนุนเนี่ยเราจะสร้างมหาวิทยาลัยที่มีคุณภาพไม่ได้เพราะนั้นการสร้างมหาวิทยาลัยมีคุณภาพก็ต้องมีกระบวนการวะกัฟที่บริหารจัดการและเอาเม็ดเงินเหล่านี้ไปสร้างความเข้มแข็งในมหาวิทยาลัยอินชาอัลลอฮ์ในอนาคตถ้าสมมติว่ากิจการที่เป็นอิสลามเดินได้ดีเนี่ยเม็ดเงินเหล่านี้จะไปให้ลูกหลานของท่านเรียนฟรีทั้งมหาวิทยาลัยเลยครับ 4,000 คนบุคลากรอีก400ผมขออนุญาตให้ตัวเลขนิดนึงอาจารย์นะแค่ที่มหาวิทยาลัยฟาตอนีบ้านสโรงตำบลเขาตูมณขณะนี้เนี่ยมีประชากรที่อยู่ในมหาวิทยาลัย 4,000 คนที่เป็นนักศึกษานะครับเป็นบุคลากร400 คนนะครับ 4,400 คนเนี่ยแต่ละคนกินคนละ100 บาทก็พอนะครับต่อวันเนี่ยเราจะมีเม็ดเงินอยู่ประมาณ 440,000 เฉพาะในมหาวิทยาลัยที่หมุนอยู่
ผมคิดเป็น365 วันเลยนะครับ160 ล้าน เฉพาะเงินกินคนละ100 บาท ขึ้นอยู่กับว่าเราบริหารจัดการได้หรือไม่ ลองนึกภาพสโรง10 ปีให้หลังณขณะนี้เรามีอะไรครับณขณะนี้เรามีมินิมาร์ทอย่างน้อย20 มินิมาร์ทจากปากซอยจนถึงมหาวิทยาลัยถ้าสมมุติว่าสิ่งเหล่านี้มีการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบแล้วก็มีสิ่งที่อาจารย์สแลดได้พูดทั้งหมดว่าจะมีอะไรบ้างในพื้นที่ปัตตานีจายาหรือมัสยิดสลามเนี่ยผมมั่นใจเหลือเกินว่าเราสามารถที่จะสร้างคุณประโยชน์ให้กับอุมมะห์ได้อย่างแน่นอนไม่ใช่เฉพาะคนในพื้นที่นี้แล้วถ้าถามว่าเรามั่นใจแค่ไหนว่าเราสามารถที่จะสร้างคุณประโยชน์ให้กับอุมมะห์แค่ปัจจุบันเรายังไม่พร้อมเราก็ยังมีนักศึกษาต่างชาติมาเรียนกับเราและที่ผมจะเรียนตอนท้ายสุดก่อนที่จะคืนไมค์ให้กับทางท่านลาติฟก็คือวันนี้ทางยูเดฟนะครับผมจำชื่อเต็มไม่ได้แต่เป็นองค์กรที่ดูแลนักศึกษาต่างชาติทั่วโลกที่เป็นมุสลิมเนี่ยได้เสนอให้มหาวิทยาลัยฟาตอนีเป็นศูนย์กลางดูแลนักศึกษานานาชาติในประเทศไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพราะฉะนั้นถ้ามัสยิดุสสลามมีอิสลามิกเซ็นเตอร์ขึ้นมาเราจะมีศูนย์หนึ่งที่นักศึกษาต่างชาติทั้งหมดในประเทศไทยที่เรียนอยู่ในแบกเรียนในมชเรียนที่กรุงเทพเรียนที่ไหนก็แล้วแต่จะมีวันเวลาที่เขาจะมาเจอกันและนักศึกษาเหล่านี้ก็จะมีความรู้สึกร่วมแล้วเราก็จะพยายามให้เขานำข่าวดีๆสิ่งดีๆเกี่ยวกับบ้านเราไปบอกเล่าต่อกับประเทศชาติของเขาต่อไปในอนาคตอินชาอัลลอฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tak berani nak sekat ya Dr. Syukri ni dia kecek sekat tak leh. Nah kita lock ya kecek kita insya-Allah. Lepas tu dia sedap dengar dia kecek ni, dia cerak molek. Kita nak apa dia? Apa contoh-contoh luar negeri. Dia ada ayat contoh luar negeri main di pak kita. Tak apa dah alhamdulillah. Kita tahu cerak katanya ya hak sungguh tek tempat kita ni bomo nak pergi rumah ni nampak tak ada harga. Orang Islam dari Thai ni setengah-setengah tak kenal lagi Jamiah Fatani. Dia duduk amat pondok-pondok gitu ya hidup rasa. Buat fok Malay mari, fok Sri Lanka mari, fok luar mari duk tengok ngan tu jadi nampak rupa lain. Cuma juga insya-Allah kita boleh tahu katanya sebenarnya itulah kerja kita dan juga di antaranya fok kita ada suan ruam dalam jamiah kita insya-Allah. Sekarang ada iklan bahawasanya hari ini ada bericak majlis ilmi Ibadur Rahman kita boleh dah 200,000 290,4,860 kok 294,460 baht sekarang je pukul 10.30 tak ni insya-Allah kita tunggu lagi lah tunggu lagi. Nah saya bimbang juga takut demo make gi perak tanah-tanah hak kita nak jadi tuai tu demo luar mari mek kita tak jadi tuai. Hak ni kita tak mahu juga insya-Allah mudah-mudahan kita nak bubuk jadi tuai insya-Allah. Lepas tu juga dalam masa lagi ada tu tak sampai 10 minit dah. Tapi saya nak Ustaz Dr. Maraning sikit lagi untuk bui khalasah di segi wakaf dalam Islam pandangan Islam dan seterusnya kepada Ustaz Saleh dan tutup daripada Ustaz Zulkifli lagi insya-Allah dengan segala hormat saya persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Dalam hubungan dengan wakaf yang saya telah sebut di penerak pertama tu, nah sikit lagi saya nak tambah masalah wakaf ni. Di segi masalah wakif tu, nah dia boleh untuk jadi nazir sendiri, nazir khas atau dia latih ke orang lain jadi nazir. Orang apa panggil orang duleh, nah orang beri hancatkan. Masalah sab wakaf kerana sab wakaf dia yang kita dah kenal pasti tarikh dia iaitu masalah kita apa panggil sebuah kata camkat sab kita tu dah kita berhenti ke milik ke harta tu jadi harta Tuhan serta tasbilu manfaat serta jadi panggil timbul manfaat tersebarnya manfaat terbaginya manfaat berfaedahnya manfaat dia tu oleh itu dalam masalah wakaf dia kena ada nazir dia kena ada orang jaga dia itu bagaimana nak memajukan dia yang mana nazir ni sama ada nazir khas atau nazir am. Nazir khas ni pewakaf sendiri atau orang yang pewakaf tu latih ke atau orang panggil kalau jadi kanak-kamakan ni dikatakan nazir. Yang mana nazir ni antara syarat-syarat orang yang jadi nazir ni atau kanak-kamakan yang jadi nazir tu dia kena satunya Islam duanya mukallaf balik
Tiganya ada adalah, empatnya ada kudrah dalam nak berihan masalah sab wakaf saat itu. Karena sab wakaf sab tu orang nak jaga dia tu kena ada panggil kebuleh ada kudrah, adaความสามารถ ada sekepap dengan berihan sab wakaf saat ni. Sebab itulah di hari ini kita kata kalau kita dengar acara syukri saat ni tu sekurang-kurangnya memberi jamin kepada kita bahawasanya masyru' wakaf Madinatus Salam ni orang berihannya bukan orang tamada dah panggil. Orang yang boleh memberi jaminan bahawasanya ada kudrah, ada kemampuan dalam nak mengekalkan harta wakaf ni. Dalam nak mengekal harta wakaf ni. Yang dulu orang kita beri wakaf ni jadi tirang, jadi tempat bagi daripada hajat, daripada niat asal tu. Tapi bawa mati utama jadi hutan, tumbuh apa panggil tak jadi pedah. Tak ada, karena tak ada orang berihan jadi istimrar. Jadi dia panggil berihan di tondeng mai. Tapi yang duk kecek, kita duk kecek dah hari ni yang rupa satu model, satu benda baru pak kita yang boleh jadi panggil tepat panggil percaya pada umat masalah keaberihan tu yang telah mana kita dengar mungkin ni akan ditambah oleh Ustaz Soleh kita ni masalahnya pemberihan tu masuk dalam syarat-syarat 4 syarat tadi, iaitu Islam, mukallaf, adalah dan juga masalahnya ada kudrah dalam berihan. Yang mana saya ingin tambah lagi masalah nazir ni. Tentang masalah wakaf. Apabila wakaf asal, sama ada dia jadi wakif atau dia tu boleh wilayah, boleh tauliah, boleh dilatih jadi nazir orang jaga, maka benda masuk wakaf tu walaupun harta mari tu bukan daripada orang Islam. Misalnya duit daripada bukan orang Islam nak buat sejid. Masalah nak jadi duit tu wakaf sejid, duk ni niat nazir. Duk di niat nazir, orang hak berihan tu. Kalau orang ambil duit tu, ambil duit orang khairat untuk masuk dalam wakaf jadi wakaf. Kalau dia buat benda lain, hak khairat tu. Dia buat lain jadi tak lain. Di khairat tua pai, jadi kabricak tua pai. Walaupun bukan orang Islam bericak mari. Bericak mari, kemudiannya nazir tu ingin ambil kabricak tu jadi wakaf juga. Sebagaimana sebutlah kitab Mughnil Muhtaj. Bagi Syarbini, juzuk yang kedua, hak cabak tahqiq itu muka 220 ni. Kalau cabak lain tu kita tengoklah. Kita bab wakaf dalam kitab Mughnil Muhtaj Syarbini tu. Mazhab Syafi'i kita ni. Mazhab Syafi'i. Mazhab Syafi'i. Masa tak ada dah, sikit lagi. Ya kerana harta Allah ni dia jaga daripada milik orang lain dan jadi milik Tuhan, sebab atas harta ni nak apa panggil? Nak jadi harta orang tak boleh, nak pergi jual beli tak boleh, nak pergi gadai tak boleh, apa tak boleh. Dan satu lagi nazir ni kena ada kuasa untuk mukhasamah. Mukhasamah ni jadi cot apabila benda wakaf tu terjejah ya, atau jadi panha milik apa. Jadi orang jaga wakaf ni ya antara nati dia mukhasamah kena jadi cot เพื่อให้คุ้มครองความเป็นประโยชน์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาdalam wakaf. Yang mana kalau kita klik tengok undang-undang Malaysia banyak dah beri hak pada orang Islam dan agama-agama. Dalam Malaysia ni kalau beri hak cakap orang Islam ni ada porobo peraja banjat Keaberahan Ungkar Sasana Islam pi 2540. Dalam apa ni, dalam porobo 2540 ni dia ada daripada Cuk Laraj Menteri, daripada anak Cuk Laraj Menteri dari Matra Tipet, so 34 anak nati dia. Kemudian Kanak Kelang Islam Berarti Thai tu. Dia ada anak nati, tak ada masa. Saya ada noyak sosok deh, tapi tak ada masa saya royak Matra je. Bapak kita klik tengok Matra, kita tengok Matra saya royak ni. Kalau anak natiของคณะกรรมการอิสลามแห่งประเทศไทยอำนาจกลางอิสลามประเทศไทย duduk di Matra 18. Duduk di Matra 18 tengok Matra tu ada gapo deh. Dan juga Kanak Islam macam Cangwak, Kanak Cangwak duduk di Matra 26. Anak nati dia. Kemudiannya bawah sekali Kanak Islam macam masjid. Anak nati dia duduk di Matra ที่36. Kita tengok tu Matra tu. Tetapi dalam tu adalah jaga hak harta sejid, harta puak Islam, tapi hawakah tak ada lagi dalam porobo ni. Dalam porobo Kanak Keaberahan Ungkar Sasana Islam tak ada jelas lagi. Walaupun dalam majlis dalam apa ada panek wakaf tu, tapi jadi kod mai Matra cacin dan patibak tu tak ada lagi. Sedangkan Malaysia buka untuk benda ni. Mana terduk dia orang kita nak usaha ada benda ni. Sebab apa? Sebab dalam porobo Kanak Song dia ada dah.
พรบคณะสงฆ์ฉบับที่ 2 ปี 2535 มาตราที่ 35 ตัวเลขหลานนี้ที่วัดที่ธรณีสงฆ์ที่สนสมบัติกลางเป็นทรัพย์สินซึ่งไม่อยู่ในความรับผิดชอบแห่งการบังคับคดีmana kata nak pergi apa harta thorni song tak boleh apa ni tiwak tak boleh sana sama kelas tak boleh sebab ia terjaga oleh undang-undang Pakistan jadi hak negeri dah lah dia negeri dah ที่วัดที่ธรณีสงฆ์ที่ศาสนสมบัติกลางเป็นทรัพย์สินซึ่งไม่อยู่ในความรับผิดชอบแห่งการบังคับคดีมาตราที่ 35 พรบคณะสงฆ์ปีฉบับที่ 2535 hak kita Parabah Ongkar Sana Islamปี 2540 tapi tak ada jelas ni. Oleh itu apabila jelas ni mana tak ada negeri kita mula besar ni bukannya perubahan segi hukum segi apa undang-undang negeri pun akan beri faedah kepada menjadikan harta wakaf terjaga dan termahfuz dan apa semua di dalam masa depan insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa la haula wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah. Sebenarnya maudhu' pentadbiran ni sangat penting. Jadi wakaf ni ada 3. Orang yang wakif, orang nak wakaf tu. Jadi wakaf ni kita nak beri semangat lah. Dia tu bahasa yakin, dia semangat, dia bahasa hati besar murah. Lepas tu dia kena kaya. Kalau dia sesak, kita nak akak tarah umat jadi kaya. Berkaya tu, dia sedar pahal tu bahasa nak beri. Kaya tak sedar tak beri juga email lemah. Email yang lemah sakit. Jadi kalau kita email kuat, semangat tinggi tapi duit selot kocak tak ada, semua duit hijau je. Paling tinggi merah, nak duit tak boleh banyak. Jadi kita nak akak dua-dua. Akak taraf ke ekonomi umat kita dan akak taraf kesedara kita. Itu bahawa insya-Allah taala dengan berkat ni kan dapat tinggi naik umat kita tinggi insya-Allah taala. Yang dua ya pentadbir panggil nazir tu. Orang nak duk cara tu jadi besar ni besar. Kalau nazir ni tak hidup payah. Dia fofok arak kada tanya tu kata apa fofok arak mari dia tengah-tengah sekolah kecil kita mai duk bantu sekolah besar-besar tu jamiah. Yalah ni yang nak bantu dia tengok hasil tapi sudah tak ada hasil ke tak. Saya salah satu alhamdulillah kejayaan kita ni jamiah ni. Dia kerana dia sebut dalam Quran tu kun sombatของนบีมูซาอะลัยฮิสสลามdan Nabi Yusuf alaihi salam 2 ประการที่ว่าอัลกอวียุลอามีน apabila manusia mi al-qawiyu ศักยภาพความสามารถพลังที่จะบริหารจัดการที่ดูแล al-amin คุณธรรมความซื่อสัตย์สุจริต kena ada dua tu itu amanah ada kalau amanah ada tapi tidak cekap dalam pentadbir ya selera juga cekap tapi liar tak jujur selera juga dia kena bergabung dua tu al-qawiyu al-amin. Adapun yang ada pada Nabi Yusuf hafizun alim, hafiz pandai nak jaga harta kaya tengah wakaf dan dia ada ilmu dalam nak tadbir. Sebab itulah dalam nazid ni kita kena ada dua. Nah, kita kena pisah berat. Dan ni kita ada buat sini alhamdulillah dalam Salam ni kita ada buat. Sebenarnya saya ada 7 slide nak tunjuk, mungkin tertunjuk dalam TV belakang hari atau jadi surat tu pun ada. Saya cuba nak buat buku ni nak tulis. Insya-Allah dalam sebulan nak tulis buku ni. Dan buku nak jemuh paling molek tulis soal ni wakaf, pentadbir wakaf. Jadi kita buat nganlak ของกิจกรรม wakaf ของเรานะฮะ hak kerja hak nazid ni, kerja hak องค์กรที่จะมาดูแล wakaf งานข้อมูลและวิชาการ อันนี้ต้องทำให้เยอะข้อมูลจัดสัมมนาต่างๆให้สร้างองค์ความรู้แล้วก็ต้องพัฒนาวิธีการใหม่ๆให้ทันสมัยกับโลกปัจจุบันว่าจะดูแลวากัฟอย่างไรดูแลวากัฟคือการระดมทุนแล้วต้องมาบริหารจัดการให้เกิดรายได้พอเกิดรายได้ต้องมาแจกจ่ายให้คนที่ได้รับประโยชน์อย่างแท้จริง kepada orang yang sepatutnya nak boleh dia kena bukan boleh timur patut dia boleh timur kena tarbiyah jadi hasil lah ให้ได้ผลบุญพอlepas dah kita boleh wakaf dah dia lepas tu utuh semua dia tak boleh kena jaga molek dah hasil lah lepas tu dalam nak tadbir harta kekayaan yang ความรายได้นะให้ได้ประโยชน์แก่คนที่สมควรจะได้อย่างยุติธรรมโปร่งใสและมีประสิทธิภาพอันนี้kitaว่างานข้อมูลวิชาการต้องพัฒนา2งานจัดเก็บรวบรวมและรักษาทรัพย์สินtugas 2 3พัฒนาทรัพย์สินวากัฟให้เกิดรายได้4บริการและความช่วยเหลือสังคมจากทรัพย์สินวากัฟ5ประชาสัมพันธ์มาชาอัลลอฮ์ชาบะประชาสัมพันธ์นี่hidupนี่ได้ประชาสัมพันธ์แล้วก็6งานบริการวิชาการทั่วไปงานบริหารจัดการทั่วไปkena ada office jadi kena hebat office wakaf tadi akan jadi naik wakaf Salam ada office hebat kita nak jalan selaginya
วิสัยทัศน์kita kena ada visi leng redom wakaf พื่อ akhirat ที่ยั่งยืน inilah tempat nak kumpul segala wakaf kita nak tolong bantu demoวิชาการpun kita akan buat jadi satu การบริหารจัดการต้องมีหลักสูตรการบริหารจัดการwakaf dan kita ada training center untuk nak tadbir siapa doa tadbir wakaf lewat mai kita tolong kerusuhi kelik kita belajar molek kita akan buat insya-Allah taala dan pakak-pakak semua kita dah buat cat samana tang-tang acara makron buat akhir kita akan jadi rumus akan jadi training center มีศูนย์ฝึกอบรมที่จะฝึกคนดูแลวากัฟว่าคุณจะต้องเป็นคนดูแลที่มีประสิทธิภาพในการบริหารจัดการทำอย่างไรแล้วเราจะมีพันธกิจขององค์กรของเรานักบริหารของเราก็คือหนึ่งสร้างแรงจูงใจระดมทุนวากัฟอันนี้สร้างแรงจูงใจคณะวะเครดิตแพร์อย่างด้วยสร้างรายได้เพื่อพัฒนาอุมมะอันนี้คือพันธกิจแล้วกรรมการบริหารแผนผังโครงสร้างการบริหารงานวากัฟเพราะนาซิดในคณะเดิมkitaมี4หน่วยงานหลัก selain pada ada กรรมการ ada ที่ปรึกษา ada คณะชัย yang sepatutnya kita tunjuk ประธานมูลนิธิวากัฟ kita di bawah มูลนิธิ Madinatus Salam orang jadi ประธานมูลนิธิ Syekh kita ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อิสมาอิล ตูฟีคือประธานมูลนิธิที่จะมาควบคุมกำกับดูแลวากัฟนี่คือความน่าเชื่อถือในเรื่องของจะนำเรื่องของอัลกอวิยุลอามีนnak bawa hafizun alim supaya ini nak bawa pada dunia kena cari dia kena cari tenaga orang yang dicayai kata boleh nak bawa benda yang sungguh orang yang ada cekap orang yang ada amanah nak jaga harta umat harta Allah Taala danและกรรมการมีประชาสัมพันธ์นะมีฝ่ายประชาสัมพันธ์ฝ่ายระดมทุนฝ่ายวิชาการและวิจัยและพัฒนาและจะมีฝ่ายบริหารและจัดการอันนี้เพราะkita dah jalanคณะกรรมการต่างๆวันนี้kita jalan ประชาสัมพันธ์วะกาปอฝ่ายระดมทุนเตรียมทำอะไรยังมีแผนทั้งปีเลยทำอะไรนะวิชาการทำอะไรwaktu kita มีนโยบายของงานวากัฟini usaha siasah kita ni kisah usaha sebanyak mungkin kita nak jalan hak ni boleh ความน่าเชื่อถือsikoh ni besar ni kadang-kadang ya fitnah banyak fitnah bola main itu ya benda besar benda baru fitnah segala macam setan kita sejaya gak benda ni nyembuat hasut kita pisah sebanyak mungkin sikoh kita nak buat pada ummah sikoh kadang-kadang kena pakat belok kita tak tahu apa tu berita persu kita kena pakat jaga jangan punah sikoh benda baik setan banyak setan minal jin nanti wan nas banyak kita kena jaga auzubillahi syaitanir rajim kita nak jaga sikoh hak benda hak kekaya hak apa hijau baik ni kena jaga sikoh molek kita jaga yang dua ระบบบบริหารจัดการด้วยความโปร่งใส 3 ความมีประสิทธิภาพด้วยการจัดการองค์กรที่ดี 4 เน้นประโยชน์ที่สังคมได้รับ 5 ประชาสัมพันธ์อย่างสร้างสรรค์และต่อเนื่อง itulah sebagai siasah kita dan kita nak jalan insyaallah taala inilah kita tekan berat dari segi kita เราเน้นในการบริหารจัดการว่าจะต้องทำแล้วจะต้องสร้างคนรุ่นใหม่มาให้คนที่เป็นมืออาชีพอินชาอัลลอฮ์ด้วยการระดมเรื่องของนักวิชาการต่างๆนี้เราจะสร้างเทรนนิ่งเซ็นเตอร์ขึ้นมาแล้วสร้างคนที่ดูแลวากัฟให้เป็นตัวอย่างให้เป็นประวัติศาสตร์ในสังคมในโลกมลายุนชาอัลลอฮ์ตะอาลาวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ Ya, Waalaikumsalam. Betul Ustaz Syukri, tak lebih pada 2 minit. InsyaAllah saya nak bawa kita 2 minit. Jadi maaflah tadi tak boleh cerita cerita wakaf dan pun tadbir wakaf sana sini. Jadi kita guna masa lain lah. Oleh kerana apabila wayak tempat lain gagah tu kita terlupa wayak hak kita pun rasa tak kena juga sebab demo dah buat seminar hak kita hari ni. Hari ni di Gontor, hari ni di Indonesia di Muhammadiyah di Jogja dan juga di Malaysia 2-3 buah universiti duk buat seminar, lepas tu duk kecek hak kita berihanlah mana. Lepas tu kita tak kecek, kita tak kena saat tu. Jadi akhir sekali 2 minit ni saya ayat kata pencetusan kerjaดอกว่าhariนี่การก่อเกิดของงานวากัฟที่กำลังคุยกันณขณะนี้นี่ผมขออนุญาตเท้าความนิดหน่อยว่าความคิดดีๆเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาในปี2 ปีย้อนหลังไป30 กว่าปีชาบาบที่ได้มีโอกาสได้ไปเรียนในโลกในต่างประเทศนะครับทั้งท่านอธิการแล้วก็คณะของท่านซึ่งมีหลายๆท่านนี่นะครับตั้งแต่สมัยเป็นนักศึกษาปริญญาตรีเนียดว่าวันหนึ่งจะต้องมีมหาวิทยาลัยในพื้นที่ของเราและผมทราบพอสมควรว่าบางท่านได้รับการติดต่อทาบทามไปเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยชั้นนำในโลกแต่เขาไม่ไปโดยเหตุผลที่บอกว่าถ้าทุกคนไปอยู่ต่างประเทศหมดแล้วใครจะกลับมาสร้างมหาวิทยาลัยในประเทศของเราเองในพื้นที่ของเราเองและบางท่านก็ไปอยู่ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีจากจุดนั้นความสามารถของพวกเราที่สั่งสมมาในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์10 ปี 20 ปีเนี่ยก็เลยทำให้เกิดการร่างหลักสูตรการพิจารณาหลักสูตรและเกิดมหาวิทยาลัยอิสลามยะลาที่อยู่ที่ปารามิแต
จากจุดนั้นเราก็ฮิจเราะห์มาที่สโรง แล้ววันนี้เราก็จะพยายามขยับอีกสเต็ปหนึ่งเพราะนั้นมันไม่ใช่เป็นความฝันที่เกิดขึ้นวันนี้ย้อนหลังไป30 ปี และมีคนที่เกี่ยวข้องมากมายที่สามารถอ้างถึงได้หมดเพราะนั้นผมอยากจะบอกพี่น้องว่าช่วยกันประชาสัมพันธ์ว่าเรื่องนี้มันมีรากที่ลึกลงมาก แล้วมันมีลงไปข้างล่างก็ลึกขึ้นไปข้างบนก็ลึกเพราะเราผูกทั้งหมดไปกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทีนี้ผมอยากจะสรุปประเด็นอย่างนี้ครับการก่อเกิดของปารามิดแต่วิทยาลัยอิสลามยะลาที่นั่นตึกเหล่านั้นทั้งหมดเริ่มต้นด้วยตึกที่ได้รับการบริจาคการวะกัฟจาก IDB มันไม่ใช่เงินของประเทศใดประเทศหนึ่งเป็นเงินจาก IDB แล้วผมได้เจอกับอุสตาดมุฮัมมัดซิดิกซึ่งปัจจุบันนี้เป็นประธานสภาดะอ์วะห์ของอินโดนีเซียณขณะนั้นท่านเป็นผู้อำนวยการของ IDB ที่ดูแลการก่อสร้างเมื่อท่านเห็นภาพตึก IDB ปัจจุบันที่กลายเป็นวิทยาลัยอิสลามที่กลายเป็นสถาบันประสานนานาชาติมาเลย์ปัตตานีท่านให้ผมดูรูปตึก IDB ที่ได้รับการอนุมัติพร้อมๆกับเราที่อยู่ในแอฟริกาที่อยู่ในบางประเทศนั้นตอนนี้ร้างไม่มีอะไรเลยไม่มีการบริหารกิจการไปเลยเขาเลยบอกว่ามาชาอัลลอฮ์เนียดของพวกเขาเนียดของเจ้าของพื้นที่เนียดของสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นการรวมตัวระหว่างมูลนิธิของโรงเรียนพัฒนาวิทยากับมูลนิธิฝั่งนี้รวมตัวกันจนกระทั่งกลายเป็นมูลนิธิเพื่อการอบรมสายอิสลามภาคใต้ซึ่งเป็นเจ้าของมหาวิทยาลัยณขณะนี้ได้รับการตอบรับจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผมมองว่าที่นั่นคือยุคมักกะฮ์ของพวกเราdi Parameter tu Mekah kita tu Makkiyah kita sampai perjuangan Islam pak kita ni situ Mekah kitaเปิดชาริอะห์เปิดอุซูลุดดีนหลังจากเราเข้มแข็งที่นั่นเราก็อพยพมายังมะดีนะห์ก็คือสโรงปัจจุบันเพราะฉะนั้นสโรงปัจจุบันคือมะดีนะห์ของเราเริ่มเปิดสาขารัฐศาสตร์รัฐศาสตร์ศาสนศาสตร์สาขาการจัดการสาขาบริหารเพราะว่านบีอยู่ที่มะดีนะห์นบีเริ่มค้าขายนบีเริ่มพูดกับคนนบีเริ่มติดต่อกับภาคส่วนรวมเพราะฉะนั้นการเดินทางของเราในวันนี้เนี่ยมันเป็นไปในทิศทางเดียวกับที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นำอิสลามไปสู่แต่ละสเต็ปผมจึงมีความเชื่อมั่นว่าkitab jalan mari itu bukan pasal gagal dak duk di Parameter pun kena bekah dah kalau rasa syekh kita tu sebagai khalifatul rasul kata kita khalifatul rasul kita sahabat sebab apa kita duk pakai buat kerja hak nabi duk buat di Mekah dah pakai bahasa bahalu dah bawa mari di Parameter ni di Serong ni kita pergi situ alhamdulillah ansar kita ni orang Serong masya-Allah จนถึงวันนี้ไม่มีแม้แต่เคสเดียวที่นักศึกษาของเรามีปัญหาเรื่องคิลาฟิยะห์กับชาวสโรงไม่มีเลยแม้แต่เคสเดียววันนักศึกษาของเราสามารถไปอ่านคุตบะห์ไปอ่านอาจารย์คงจะทราบดีไปอ่านคุตบะห์ไปสอนหนังสือไปสอนอัลกุรอานวันนี้เราแค่จะขยับมาจากมะดีนะห์ไปยังชามไปยังที่นู่นที่นี่เหมือนอย่างที่นบีเคยออกมาจากมะดีนะห์จุมว่าในขณะเดียวกันที่เรากำลังหาเงินจะสร้างมะดีนะตุสสลามซึ่งเป็นเมืองชามของเราหรือเมืองใหม่ๆเป็นกูฟาเป็นอะไรของเราเนี่ยนะครับเราก็มีปัญหาที่มักกะฮ์เรามีปัญหาเรื่องควันเรื่องต่างๆของมักกะฮ์เราจะปล่อยให้มักกะฮ์อับเฉาอย่างนั้นเหรอครับ35 ล้านเราทำไม่ได้เหรอครับเราก็เลยต้องไปฟัตหุมักกะฮ์กันใหม่เราจะกลับไปฟัตหุมักกะฮ์ใหม่หาเงิน35 ล้านไปซื้อโรงงานมาเพื่อที่จะสร้างพื้นที่ให้เป็นมักกะฮ์ที่มันเป็นมุคัรเราะมะห์มักกะฮ์ที่มันมีอะไรหลายๆอย่างที่มันจะทำให้มะดีนะห์ของเราเข้มแข็งและทำให้ที่ใหม่ที่กำลังจะสร้างนั้นเข้มแข็งครับผมก็เลยอยากสรุปเป็นอย่างนี้ว่าวันนี้เนี่ยเรามีโมเดลที่น่าสนใจพอสมควรซึ่งมันเป็นโมเดลที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เดินตามสเต็ปของมันนะครับหมดเวลาครับขอบคุณมากครับ Terima kasih kepada Ustaz Dr. Syukri dan juga semua tiga ahli finance. Maka itulah kita bukan mimpi, tapi mimpi kita nak jadi sungguh tak sungguh di depan kita. Maka kita nak dua, satunya keimanan, yang kedua ke gerbang kita. Iman dan juga gerbang. Iman kita insya-Allah malam Jumaat, hari Jumaat malam Sabtu ni jangan lupa imarah masjid. Mari kuat iman dan juga sekali dengan gerbang insya-Allah kita ada di depan peti-peti itu insya-Allah kita boleh ada sehari di situ. Maka hari ini pimpinan saya lebih pada masa biasa 15 minit, saya minta maaf. Maka akhir saya terima kasih kepada tiga ahli finance kita hari ini insya-Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala beri berkat dalam cakapan kita dan juga berjaya dalam kerjaan kita. Amin ya rabbal alamin. Maka kita sudahi dengan wa ufawwidu amri ila Allah innallaha basirun bil ibad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.